Oh, dia ada crush dekat Claire. Dia nak lawan monster. Oh, ni dia. Nampak kan gambar bawah ni? Oh, budak-budak. Mungkin imajinasi dia sayamu. Ah, so dia main burung. Eh, maksud saya. What was that? Ni burung tadi. Burung pink. Maksudnya kita kena cari lagi 5 telur untuk bagi burung ni makan. Alright, sayamu. Geng ni pasal main telur dengan burung sayamu. Eh, bukan. What's that sound? What's that sound, man? Ada ketah. I want to play with whole bird. Saya nak main dengan lubang burung. Tadi minta telur, bagi telur. Sekarang benda-benda. Kau tak ada burung dah. Kau tak ada burung dah. Aku rasa.